Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera, guys. Kembali kita di MG3 Hub. Alright, hari ni episod adalah Zik nak buat bumper depan, guys. Bumper custom design Zik sendiri. Ini memang Zik memang dah lama dah Zik dah set up nak buat bumper yang ciptaan Zik sendiri. Lepas tu memang Zik nak custom lah, kira macam one only the one lah dekat dalam Malaysia ni. Cumanya dia adalah inspirasi daripada tiap-tiap kereta yang Zik nak buat. So kalau macam ni Zik tak adalah nak buat jual ke apa, sebab Zik nak pakai untuk diri sendiri saja. Zik nak custom untuk diri sendiri dan Zik tak ada nak apa ni lah buat mod ke apa, benda tak adalah. Sebab Zik memang nak buat pakai ni nampak special lah. Tapi kalau korang nak ikut ke apa ni, ikut korang lah. So Zik share je kepada korang video, video kat mana Zik custom, lepas tu apa barang-barang yang Zik buat. Lepas tu nanti kalau korang nak ikut terpulang, Zik tak ada masalah. Cuma yang ni Zik tak adalah nak buat bisnes ke apa, nak buat jual-jual tak ada. Okey, jadi pagi ni Zik nak pergi ada dua tempat lah sebenarnya. So Zik ingat dua tempat ni tempat custom lah. First kali sebenarnya Zik nak pergi ke JY Body Kit dekat Kajang. Cumanya JY tak tahu, dia terlampau penuh. Sebab Zik WhatsApp pun dia cakap terlampau penuh. So Zik terpaksa ketepikan lah JY. Jadi Zik cari lagi dua. So yang ni memang untuk totally custom body kit lah, kalau siapa-siapa nak buat custom body kit. So kalau macam dua ni yang Zik cari adalah, first Zik akan pergi ke Puzzle Body Kit Kajang. Kalau Puzzle Body Kit Kajang cakap mungkin penuh juga ataupun tak boleh buat, Zik akan pergi lagi satu dekat Sunway, nama dia Customizer apa, tak silap Zik. Dia ada nama dia Customizer lah, tapi Zik tak pasti apa dia punya depan tu ataupun belakang kedai nama dia apa. So yang tu dekat Sunway. Jadi Zik pergi kat Kajang ni disebabkan dekat sikit daripada rumah Zik. So yang ni pun Zik nak pergi ambil Ajik sekejap. Dia nak teman Zik. Jadi untuk bumper depan memang Zik nak custom, totally custom. So kat bumper belakang Zik ada bumper lain. Cumanya Zik tak tahu fikir nak custom lagi ke tak bumper belakang tu, disebabkan kan bajet lah. Tengok bajet macam mana kan. Sebab Zik pun tak pasti bajet Zik ada berapa. Jadi macam depan ni memang Zik dah ada bajet. So kita buat depan dahululah. So Zik takkan tinggal kereta, guys. Zik akan ni, tadi kalau korang nampak Zik ambil bumper, lepas tu letak belakang. So Zik nak custom daripada bumper ori. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita pergi ke kedai dan tengok apa yang Zik nak buat. Okay, jadi kita dah sampai ke tempat first kita, iaitu Puzzle Body Kit. So Zik nak pergi tanyalah, agaknya bro ni boleh buat ke tak. Oh, ni lah custom bumper, boleh? Custom bumper. Custom bumper depan. Myvi lah. Myvi. Cuma I ada bawa bumper spare dekat belakang. Okay guys, so ini kedai. Zik dah bincang dah dengan owner. Lepas tu korang tengok lah, kereta pun kereta hantaman mahal, guys. Tapi Zik dah bincang semua. Bajet memang dalam bajet Zik lah. So nanti Zik akan cerita kat dalam kereta pasal bajet dengan apa yang Zik buat. Dan tadi pun Zik ada borak-borak lah dengan bro Puzzle Body Kit ni. Nanti kita borak sikit pasal apa yang Zik nak buat. So ini lampu Zik yang Zik akan pasang yang baru dekat lampu Zik. Ini Zik beli model Kia. So yang ni memang Zik nak pasang dekat sini. Jadi Zik dah bincang dengan bro Puzzle Body Kit. Dia cakap boleh. So boleh buat. Dan dekat sini pun Zik akan buat special sikit lah daripada yang lain. Dia akan buat cover. So kat sini cover, lepas tu Zik akan potong ni, buat honeycomb. Yang ni Zik akan bilik plate. Tapi yang atas ni nanti Zik cakap kena buat masa pakai dekat kereta. Sebab dia macam lembek kan. So nak kena pasang kat kereta dahulu.
baru boleh tengok macam mana nak buat dia punya atas ni lah. Jadi itu projek Zik, dan nanti bila dah siap semua baru Zik bagi tahulah bajet berapa. Alright guys, kita dah sampai dekat Plaza body kit balik. Jom kita nak tengok body kit kita dah settle ke belum. Sekarang ada Ajik juga menemani sebab Zik nak kena tinggal kereta. So Ajik tolong Zik lah. Zik, macam kenal je warna tu. Macam kenal lah. Sini rancak, sana rancak. Alright guys, inilah bising sikit sorry eh. Ini dia punya update eh. So yang ni kira stage ni dah dalam 60% lah, 70% dah siap. So Zik dah delete ni, delete plate. Lepas tu yang ni pun Zik dah buat tepi ni lah. Nampak cantik kan. Kemas tu, memang kemas lah dia buat. Selalunya kalau orang delete plate ni, kadang-kadang dia buat tak berapa kemas. Tapi ni tengok memang cun lah, dia buat memang cantik. Okay guys, kita dah ke hari yang seterusnya. Ni rasa dah berapa lah, 3 hari 4 hari Zik dah dekat ni ya, hantar dekat Kajang ni, dekat puzzle body kit. So yang ni adalah dia cakap dah siap. Kita nak tengok lah dia punya progress tu macam mana. Okay guys, ini update yang Zik buat untuk bumper depan. Kalau korang tengok ni, yeah, lampu ni dah siap guys. Dah settle dah. Memang cantik, memang lawa punya guys. Lepas tu Zik ada buat lain sikit. Dekat sini dia ada tapak dia lebih sikit, lagi nampak shape tu nanti. So nanti Zik akan buat dekat sini black gloss. Lepas sini kat sini cat baru lah. Dan yang sini Zik buat delete plate. Dan dekat sini lah, yang ni Zik tak pasti lagi. Sebab dia kata dia nak buat, dia nak kena pasang dekat bumper baru boleh buat. Tapi dia tak tahu kenapa dia tak siapkan lagi, sebab mungkin ketengah masa. Cumanya nanti mungkin Zik akan buat lain sikit. Zik akan suruh dia potong kat sini je kot. Potong kat sini dan buat macam tu je lah style dia. Jadi kita akan tengok dekat bumper belakang tak. Okay guys, untuk bumper belakang Zik pakai bumper MK7, tapi Zik modify. Kalau korang tengok, Zik ada tambah diffuser bawah. Tapi diffuser bawah ni guys, memang cun punya lah. Zik cakap dia kat dia nak tambah diffuser, tapi dia buat memang cun. Sebab ada apa? Ada curve ni. Memang lawa lah. Kalau daripada side tepi ni, memang cantik guys. Korang tengok ada Porsche guys. Jadi yang ni pun Zik tutup reflector ni. Sebabnya Zik tak nak pakai lah reflector, nak bagi nampak clean. Dan Zik dah suruh dia potong ni. Dan itu adalah update lah untuk bumper belakang. Cumanya Zik nak kena tunggu Toke untuk cerita dengan dia apa yang dia tak siapkan lagi. Orang mesti tertanya-tanya berapa habis modal Zik buat semua tu. Okey, sebelum tu Zik nak cerita sikit. Kalau korang yang nak buat macam Zik, Zik alu-alukan saja. Sebabnya Zik buat video ni pun untuk beri korang ilham. Kat ni korang boleh tengoklah design depan dia lebih kurang macam Myvi 1333 dan juga macam Akib on Wheels. Sumber inspirasi bermula daripada huruf S dan ada 4 perkataan. Rasanya korang boleh tahu kot. Untuk belakang pula, Zik pakai bumper MK7. Beli daripada Benjamin Ramli, iaitu Sempoi Garage, dan custom buat diffuser. Okey, kita cerita pasal Zik beli bumper dahulu. Yang ni Zik nak nasihatkan sikit kepada korang. Beli bumper GT ke ataupun bumper fiber, janganlah korang jual bumper ori korang. Mana tahu korang nak pakai balik macam Zik sekarang. Jadi macam Zik ni, semua nak kena beli balik. Pisang guys, kalau nak beli balik, Zik tunjukkan kepada korang kos dia. Okey, bumper ori Zik beli daripada Shopee. Semua ni Zik kebanyakan beli daripada Shopee. Kalau Zik beli daripada kedai, Zik akan bagi tahu Zik beli daripada kedai. Okey, jadi kalau korang tengok kat sini, bumper ori Zik beli daripada Shopee RM250 tak siap cat. Lepas tu lips Zik beli RM150 siap clip dia dekat Shopee juga. Takero pula RM130 tak siap cat. Chrome grill depan RM135 dekat Shopee.
yang Chrome bawah RM70 dekat Shopee. Ha, jadi total untuk beli bumper ori ni termasuklah lip Staccato dah RM735 guys. Ha, kalau korang yang nak beli apa-apa bumper ni yang macam Zik beli ni, Zik akan link dekat bawah dekat komen kalau korang nak beli bumper ke korang nak beli apa-apa yang macam Zik beli ni lah. Okey. Jadi yang Zik beli tu tu tak siap cat guys. Memang pisang guys. Ha, dah habis RM735. Ha, lepas tu Zik beli pula lampu Kia RM600 tu pun sama dekat Shopee. Ha, beli Canon RM120 yang itu daripada JL Automotive. Korang boleh contact lah Jason. Yang tu ABS punya guys. Ha, total semua campur-campur dah RM1,450. Ha, tepuk dahi jap. Belum tepuk dahi. Ada lagi tepuk dahi dia. Ha, kita masuk pula dekat custom bumper depan guys. Untuk fog lamp, tapak custom kiri kanan ambil RM300. Jadi 11,150. Potong bawah dan juga atas punya grill ganti honeycomb RM150. Buat pula V-shape macam Akib Song Wheel yang bawah tu RM250. Dan delete tapak plate RM100. So total custom saja dah RM800 guys. Kita kira total semua RM2,250 Zik habiskan untuk bumper depan sahaja guys. Ha, padan muka Zik. Itulah gatal tangan sangat nak custom bumper. Ha, kan dah pisang dah tu. Okey, jadi kita pergi untuk bumper belakang. Zik beli bumper MK7 RM600 daripada Benjamin Ramli. Ha, delete reflector, lepas tu Zik potong ikut exhaust, buat diffuser, total semua RM500. Jadi kalau kira-kira semua untuk bumper belakang termasuk custom RM1100. Jadinya bumper depan dengan bumper belakang Zik dah habiskan sebanyak RM3,350. Tepuk dahi. Habis. Habis modal. Wallet habis kosong. Itu tak siap cat tau guys. Kalau siap cat tu Zik rasa depan belakang dah ambil 600 lebih kurang macam tu lah. Kalau nak cat balik. Kalau 3,350 campur 600 dan nak dekat 4,000. Memang pisang. Jadi bila main barang custom ni memang main modal guys. Untuk custom Zik buat dekat puzzle body kit. Dekat Kajang. Lepas tu Zik memang banyak kali jugalah pergi dekat kedai sebab custom ni memang makan masa guys. Zik pergi pun ambil masa dalam seminggu lebih macam tu. Zik pergi kedai pun 3 kali. Jadi kalau korang yang ada masa bolehlah buat custom macam ni. Kalau korang yang tak ada masa, Zik sarankan beli je lah apa yang ada. Tapi kalau korang ada masa, korang ada banyak modal, tak ada hal guys. Korang dah minat sangat pun tak ada hal. Kita balun saja. Okey. Jadi Zik pun tak sabar sangat nak tengok bila dia siap. Sekarang memang kereta Zik dah hantar pergi cat. Jadi itulah video untuk kali ni guys. Komen sikit kat bawah style tak setup baru yang Zik nak buat ni. Dan korang rasa cantik tak bila gayakan dengan warna baru Zik nanti. Warna tu Zik tak boleh cerita, nanti Zik akan reveal lah kepada korang. Semoga video ini bermanfaat kepada korang. Selamat bermodifikasi guys. Semoga video ini juga memberi ilham kepada korang, memberi idea kepada korang. Jangan lupa untuk like, subscribe video ini, komen juga di bawah. Kita jumpa video akan datang. Assalamualaikum dan ciao.